Makan, kontak. Tapi cantik sungguh pinggan mangkuk kita kan? Cantik. Brown. Pila tukar. Brown boleh? Putih ni boring lah. Brown? Pila tengok kain tu berlambak duduk di atas. Ha? Dekat tiga lemak hari. Kain sapra saja tu belum kira hal lain-lain lagi. Tak. Angkat bicara hal lain tu. Oh ni, naik dah ke. Serodok lah tu, depa ni aku bawa kamera ke atas. Mana yang boleh sambung? Tak maulah putih. Sekejap segala gulai lah apalah. Hak brown ni okey lah ni. Cantik lah brown dengan biru ni. Macam ni lah. Kita ada kentona tu berapa? Ni. Sikit tu. Ha ni? Putih juga semua. Ha tu hak colour tu? Tak maulah. Ni ada macam bunga-bunga Christmas. Ni okey lah. Pakai lah berdosa. Sama. Ni linen. Ni damas. Tengok yang boleh sambung lah. Linen pun okey juga lunch. Damas macam ibu. Macam dinner. Meja lagi satu. Meja-meja. Kita kena buka dua meja. Kak Ani nak bawa sampai 10 orang. Dia saja 10 orang. Ini yang melangut segala Fendi duk DM aku. Laksa. Laksa. Kacang lagi. Laksa. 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 Sheila lagi nak main. Laksa. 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 Haa. Kena buka dua meja, tak boleh. Budak-budak pakai meja asing. Cantik lah kan? Light blue. Kena ambil ni. Biar sama sekali dia kata lain pula kecil hati. Bukan boleh manusia ni. Lagu tu lah perangai. Bukan aku tak tahu. Ni cantik lah ala-ala country-country gitu. Linen dengan linen. Sah, yang ni damas. Panggil lah Oya mai tolong. On the way, kacang pun mai. On the way, Oya? Dia takut nak. On the way? On the way lompat ke apa? Ni kan berapa kali aku ajak. Kalau nak buat table tu, jangan rapat kerusi ke meja. Kena jauh sikit. Macam ni. Baru meja hampa dapat grand. Kalau tidak nampak meja je dengan day kerusi. Nampak kecil lah meja tu. Bila dah jauh lagi ni, baru dia nampak lebar. Pula grand. Nampak sikit tu. Ha. Ni rapat. I'm watching you. Kawan-kawan, jom kita prepare siap-siap untuk masak besok. Bubur Ashura. Lepas tu kita buat pengat pisang. Lepas tu kita nak buat gulai Rafi. Lepas tu kita nak buat gulai daging. Lepas tu kita nak buat roti sorai. Lepas tu kita nak masak nasi yang 3 kali dah aku masak. Sebab Amy suka sangat. Lepas tu aku dengar katakan, mereka kata dalam bubur Ashura tu mak mereka punya style. Bubur serai pun sedap. Lepas tu atas gulai daging tu bila dah siap, tabuk sikit gula merah. Mereka kata sedap. Jomlah kita cuba kan. Kita kena hormat orang punya cara. Macam tu lagu tu. Betul tak kacang? Lepas siap-siap besok aku mangkit pagi tu ciao saja. Sekejap besok mangkit pagi hampa tak kupas lagi. Hampa siap aku kupas hampa.
Ayah Rafi tu? Ayah Rafi, ni gulai daging punya. Lagi? Kledek-kledek beli tak kah? Ah, kupas kacang. Apa tu? Alah, sehari kacang tau lah pula resipi gulai Rafi kita tu. Macam mana ni? Ha, jangan keluarkan ya. Amy, keluar dengan Man belikan pressure cooker 15 biji. Yang ni pakai, yang ni kita pakai hat biru tu. Dekat sana, kita pakai hat New York. Dia luas sikit nak makan nasi, puas. Lepas tu, lepas sana. Yang kat atas. Yang ni. Tu. Side plate pakai hat ni lah. Sama ada hat bunga tu ke ataupun hat ni. Macam ni. Sepuk bunga. Yang kecil tu. Tu bawah dia. Ah, kecil pun ni. Tapi esok kita masak ada banyak tulang. Kalau banyak tulang kena hak besar. Kalau tak, tak kecil yang ni je. Betul. Besar sikit lah. Besar kecil. Besar sangat aku takut. Belaga siku. Kecil je lah. Kita tak boleh camcah kot ni. So, dia pegang tangan lah. Betul. Apa? Dia pun ingat dia pemain bola London tu. Pakai sudu camcah. Sorry. Seriau lah dia pada dengar ni. Terpelanting ni sekejap lagi. Apa balik basuh sapra aku. Oh, aku dah berapa kali dah masuk jamban ni. Eh, kita tak ada. Kita tak boleh cakap apa. Allah. Apa kena lap ni nampak yang berdebu. Tak ada cakap apa. Kenapa buah ayak mangkuk. Mangkuk ayak tangan. Besok cakap kacang bu, ayak bu, lemon kat dalam tu. Bola 3 ke 4 ke? Dia bagi dia patah kata ni ayak masuk tangan. Dan pula dia pun betul perut. Main pada landa dia panggil lemonade pakai hirup seorang semangkuk. Siap beli kerusi baru tau. Apa pakai pressure cooker ada ke kerusi ni? Ini sudah. Kerusi ni, anak tahu, set saja buat tau. Mudah periuk Thermomix tu, 5 minit siap. Yang tinggi tu belakang, yang gemuk tu depan. Baru aku cakap tadi kan, tinggi tu belakang, gemuk tu depan. Kentut. Macam baby dia kali. Okay, yang Mama nak siapkan meja. Gak ni kau.
screenshot tengok bahan tu buat seorang. Yang tengah tu jangan bercabang. Bagi serumpun. Serumpun macam serumpun. Sikit tak nampak bunga air.